Assalamualaikum sahabat, saya masak kangkung goreng belacan versi berkuah dengan kentang. Saya masak simple je malam ni. Ada saya terhidupkan lighting kan. Makan dengan ni sama. Ikan kerisi goreng. Goreng garing-garing. Dan kangkung goreng belacan versi berkuah bersama kentang. Memang kentang dia dah kecut, tapi saya nak kecutkan sikit ni. Ni sikit je ni. Even saya dah iris nipis pun tahu dah kentang kan. Okey. Dia punya tu bawang merah, bawang putih, cili merah, cili hidup lah. Lepas tu belacan, kicap, kentang. Itu je lah. Dan dimakan bersama ikan kerisi goreng. Okay guys, cepat makan.